Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih kepada Datuk Pengurusi. Saya mulakan dengan perbahasan berkenaan dengan Aryuryu Keselamatan Sosial Kerja dengan ayat Al-Quran daripada surah Az-Zukhruf ayat 32. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum pil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dindarajat kami telah bahagikan di kalangan mereka itu kehidupan yang berbagai-bagai di atas dunia ini dan kami angkat darjat di kalangan mereka di antara satu dengan yang lain artinya ialah Allah taala jadikan di atas dunia ini kehidupan kita tak sama. Kalau semua di kalangan kita semuanya menjadi majikan. Siapa pula yang akan menjadi boroh ataupun pekerja? Kalau semuanya orang kaya. Tidak ada orang miskin. Maka waktu itu walaupun ada wang tetapi kita lihat wang tidak ada harga kerana barang tidak ada. Maka inilah kedudukan kita antara pekerja dengan majikan. Dan pada hari ini kita membicarakan berkenaan dengan hal kebajikan pekerja. Kerana ini merupakan suruhan dan arahan terutamanya dalam agama Islam. Dia cukup mementingkan soal kebajikan berkenaan dengan pekerja. Pernah berlaku di zaman Sayyidina Omar Al-Khattab. Apabila ada seorang yang datang Majikan dia mengadu Kepada Sayyidina Omar Berkenaan dengan Barang dia dicuri oleh pekerja dia Maka Sayyidina Omar tanya Kepada majikan tu Berapa yang kau bayar kepada Pekerja kamu Maknanya bayaran, bayaran pada waktu itu tidak cukup Sayyidina Umar kata, kalau sekali lagi kamu datang mengadu, barang kamu dicuri oleh pekerja kamu. Bukan pekerjamu yang aku hukum, tetapi kamu yang aku hukum. Ini nak menggambarkan tentang bagaimana pentingnya soal untuk kita menjaga kebajikan pekerja. Datuk Pengurusi, apa yang kita bicarakan, oh, sorry, dat speaker apa yang kita bicarakan pada hari ini ialah berkenaan dengan lebih kurang konsep takaful ataupun insurans kepada pekerja dan sekurang-kurangnya perkara yang kita bincang ini menjadi satu peraturan yang wajib dipatuhi oleh majikan dan juga pekerja kebetulan kesedaran dari kalangan masyarakat Malaysia ni untuk di dalam takaful ataupun insurans agak rendah. Kalau kita melihat di segi insurans hayat Malaysia cuma ada sedikit peningkatannya pada tahun 2015. Skim pelindungan insurans iaitu 1.24 trilion berbanding dengan tahun 2014 1.17 trilion. Masih lagi rendah dalam jangkaan 6. 2%. Dato yang dipertua, maka apa yang kita bincang pada hari ini sekurang-kurangnya memberikan jaminan kepada pekerja-pekerja yang terutamanya dari kalangan mereka yang berpendapatan rendah. Memang di kalangan orang yang berpendapatan rendah ni dari segi simpanannya pun kurang dan mereka lebih kepada cukup-cukup untuk mereka berbelanja. Tapi dengan adanya skim ini ataupun rang undang-undang ni yang mewajibkan kepada mereka mau tidak mau mereka kena carum. Maka ini merupakan satu jaminan kepada mereka untuk pada masa depan yang kita pun tak tahu kerana masa depan ni berlaku sebab itu apabila kita masuk di dalam apa skim insurans ataupun takaful maka sudah tentu kadang-kadang setengah-setengah orang kata tak perlu masuk tak perlu masuk tu ialah pada ketika dia tak kena musibah kerana kita yang di depan nanti kita tak tahu apa yang akan berlaku maka dengan adanya skim ini sekurang-kurang dia memberikan sedikit jaminan kepada pekerja kita di sini ada beberapa isu yang saya nak bangkitkan dan walaupun ada disentuh sepintas lalu oleh rakan-rakan daripada wakil yang dibahaskan tadi. Yang pertama ialah berkenaan dengan walaupun kerajaan untuk sasarkan kepada semua pekerja. Dan kita harapkan juga berkenaan dengan mereka yang bekerja sendiri seperti pemandu teksi yang tidak mempunyai majikan itu perlu diambil kira di dalam skim ini. Mekanismanya pihak menteri dan pegawai kena bincang lah. Kerana ini soal untuk menjaga kebajikan masa depan pekerja kita. Yang kedua, berkenaan dengan pindaan subsection 75A kurungan 2 untuk mengeluarkan wakil bank negara Malaysia. Daripada panel pelaburan, saya harapkan perkara ini perlu dikaji balik. Ha, kerana isunya ialah kerana kita tahu sakat sekarang ini kedudukan terutamanya daripada gubernur band negara. Dan juga dari kalangan mereka bekerja di band negara, mereka yang masih diyakini dalam dunia kewangan pada hari ini. Maka dengan sebab itu, untuk mengeluarkan wakil band negara dalam jawatan kuasa pelaburan ini perlu difikirkan semula ha, kerana sebelum ini kita lihat waktu akta lembaga hasil dalam negeri pindaan 2014 dan akta tabung angkatan tentera pindaan 1973 juga dicadangkan supaya pengguguran wakil daripada bank negara sebagai panel pelaburan dan sekali lagi saya tegaskan sepatutnya wakil Bank negara ini dikekalkan Untuk kita nak menjaga accountability Sebuah pertubuhan pekerja yang Besar Datuk Yang dipertua Selain daripada isu Berkenaan dengan ketiadaan wakil Bank negara Kita nak juga Di sana adanya penasihat syariah Di dalam panel pelaburan pekesu Kerana Ramai sebahagian besar dari kalangan pekerja-pekerja ini ialah mereka juga dari kalangan orang-orang Islam yang perlu akan kepada soal mereka memikirkan di sana berkenaan dengan hal yang berkaitan dengan soal halal ataupun berkenaan dengan haram. Maka saya mencadangkan juga supaya panel syariah ini mesti dibentuk, tidak ada kerugian pun. Karena terutamanya dalam dunia Perniagaan pada hari ini bagian sistem keuangan diterima pakai di peringkat dunia sekali ini. Kemudian yang keempatnya ialah berkenaan dengan berkaitan dengan tuntutan pekesu Kebanyakan beban dibebankan kepada pekerja untuk membuktikan yang dia itu sakit. Seperti mana sebut tadi kadang-kadang memakan masa yang lama sedangkan penderitaan dialami oleh pekerja. Saya mencadangkan supaya biarlah ada pemudah cara untuk memastikan supaya rang undang-undang ini lebih kepada kita mesra untuk membela kepada pekerja. Dan kita yakin apabila pekerja sihat, pekerja dibela dan insya Allah di sananya akan mercunya ekonomi yang baik. Akan membentuk satu baldatun tajibah warabun ghafur negara yang aman makmur dan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekian terima kasih. Datuk. Ya, sungguh